Assalamualaikum Little Khalifah. Good morning. Apa khabar Little Khalifah teacher ni hari ni? Sihat tak? Sihat? Alhamdulillah. Terima kasih Allah sebab bagi kesihatan yang baik untuk diri kita semua. Teacher doakan semua Khalifah teacher dalam keadaan sihat dan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Khalifah teacher dah makan? Dah, Alhamdulillah. Khalifah teacher ni dah ready ke nak buat aktiviti dengan teacher? Hari ni teacher nak ajak ibu ayah sama-sama buat aktiviti dengan Khalifah teacher. Nak buat apa tu? Jom tengok di video sebelah. Macam mana ibu ayah? Dah tengok dah? Senang kan aktiviti tu kan? Di sini harap semua ibu ayah boleh luangkan masa untuk buat aktiviti ni bersama anak-anak. Jangan lupa tahu nanti share gambar dengan teacher. Sampai sini je video teacher ni. Jangan lupa tahu buat aktiviti sama-sama ibu ayah tahu. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.